Okay, assalamualaikum dan selamat petang semua cikgu-cikgu. Pada hari ini saya akan mengkongsikan kajian tindakan saya. Okay. Oh, kena sendiri ya? Biar saya tolong tekan kak. Tadi dia ada. Okay, so tajuk kajian tindakan saya yang bertajuk keperanan pendekatan pembelajaran berasaskan inquiry dalam indeks bagi topik bagi mata pelajaran matematik tambahan. Okay, pengenalannya, indeks ini merupakan biasanya ditulis dalam bentuk A kuasa N. Okay, ialah untuk menulis nombor yang terlalu besar atau terlalu kecil. Okay, justifikasi pemilihan topik ini adalah kerana topik indeks adalah subtopik daripada bab indeks set dan logaritma yang terdiri daripada bidang pembelajaran algebra yang merupakan bidang pelajaran yang paling banyak lah berbanding dengan yang lain tu. So sebab tu saya pilih topik ini. Okay, objektif kajian ialah untuk menguji keberkesanan pendekatan pembelajaran berasaskan inquiry untuk membantu murid mencapai TP4 dan ke atas dalam PBD dan meningkatkan kefahaman konsep matematik murid. Dan akhir sekali ialah untuk membantu murid dalam mencapai keputusan yang baik dalam SPM. Okay. Kaedah kajian yang saya gunakan adalah first saya mulakan dengan ujian pra dan soalan selidik pra pada 5 hingga 11 Ogos. Seterusnya saya teruskan dengan pembelajaran berasaskan inquiry yang dijalankan dari sepanjang daripada 12 hingga 24 Ogos. Dan saya teruskan dengan ujian pasca 1 iaitu pada 26 Ogos hingga 4 September. Dan seterusnya saya tambung dengan satu lagi intervensi bernama Index Puzzle pada 7 September dan ujian pasca 2 dan soal kredit pasca pada 8 hingga 26 September. Jurat dia agak lama kerana saya menunggu murid untuk menjawab, respon tu agak lambat lah. Okey, sebab PDPR kan. Okey, so cabaran kajian ialah kehadiran murid dalam PDPR adalah rendah. Secara puratanya ialah 8 orang sehari. Okay, so berikut adalah kehadirannya lah dalam bulan Ogos tu. Okay, so hanya 2 murid menjawab ujian pasca 1, maka saya terpaksa keluarkan lah result ujian pasca 1 sebab tak cukup data. Lepas tu saya gantikan dengan ujian pasca 2 sebab dan dianggapkan sebagai ujian pasca sajalah. Okay, so first kali saya buat taklimat ujian pra secara jimit sebelum saya memudahkan murid menjawab ujian pra. Lepas tu ujian pra dilakukan melalui Google Form seperti berikut. Okay, dan saya lakukan soal selidik menggunakan Google Form juga. Dan seterusnya saya buatkan aktiviti inquiry 1 secara berkumpulan, iaitu aktiviti daripada muka surat 90 buku teks. Inilah ada agihan tugas berkumpulannya. Dan ini adalah tugasan, contoh tugasan yang telah dilakukan oleh murid melalui Jamboard. Okay, seterusnya saya buat aktiviti inquiry 2. Ini adalah secara individu. Okay, so ini adalah salah satu respon daripada murid. Okay, dan seterusnya saya buat aktiviti inquiry 3, iaitu aktiviti kumpulan, dan setiap kumpulan mendapat soalan yang berbeza. Okay, so ini salah satu contohnya. Kumpulan 2 menjawab nombor 2 dan nombor 6. Okay, aktiviti inquiry 4 diteruskan dengan soalan yang sama bagi setiap kumpulan, iaitu mereka menjawab soalan nombor 4. Dan soalan ini merupakan salah satu soalan yang paling sukar lah untuk dalam subtopik ni. Okay, okay, seterusnya saya jalankan ujian pasca 1. Inilah respon 2 orang yang hantar tu, yang tak ramai tu. Saya ambil je latihan intensif 4.1 daripada buku AdMath sebenarnya, buku teks. Okay, dan seterusnya sebabkan murid agak takut bila tanya kenapa tak jawab tu, dia kata takut. So saya buat aktiviti agak menarik, iaitu index puzzle yang diambil daripada buku teks juga. So daripada selepas buat aktiviti yang menarik ni, murid ada keyakinan lebih sikit lah untuk menjawab ujian pasca. Okay, so bila dia jawab, ini antara contoh
jawapan ujian pasca kita. Okay. So nampak di mana murid berjaya lah mendapat markah penuh di sini untuk beberapa soalan. Okay, so sampel rubrik penilaian saya tunjukkan. Ini antara contoh sampel rubrik penilaian untuk ujian pasca kita. Okay. Dan rubrik tahap penguasaan saya gunakan semula daripada DSKP saja untuk membandingkan sama ada soalan itu mencapai TP berapa. Okay. So sekarang saya teruskan dengan analisis data penilaian yang telah saya lakukan. So perbandingan peratus markah murid dalam ujian pra dan ujian pasca. Okay. So di sini kita boleh perhatikan ada trend yang meningkatlah untuk setiap satu ujian ni. Setiap seorang ada 8 orang je yang betul-betul jawab ujian pra dan pasca. So kita ambil 8 je lah. Okay. Ujian pra ni asalnya 15 orang kot yang jawab. Tapi sebab dia orang tak jawab yang pasca, so saya terpaksa remove lah dia punya result. Okay, so daripada grafnya kita pun boleh nampak ada trend yang meningkat. Okay, so nampak semuanya meningkat daripada segi markah peratusan. Kalau kita tengok bandingan daripada TP dia pula, TP pun meningkat. Okay, so kalau TP dia kita tengok, especially yang 3 orang ni dia meningkat, yang lain tu maintain. Okay, TP dia maintain, yang ini 3 ni dia meningkat TP dia. Okay, so kalau kita tengok secara keseluruhan perbandingan antara TP, pencapaian TP murid daripada pra dan pasca, bila kita letak dalam graf, pada ujian pra terdapat murid yang dapat TP 3, tapi bila ujian pasca tak ada murid yang dapat TP 3. Okay, untuk TP 4 pada pra tak ada, tapi untuk pasca ada. Dan ada peningkatan di TP 5 juga. So secara keseluruhan berlakunya peningkatan dari segi TP murid. Okay, sebabkan kajian saya mengkaji keberkesanan, so ada juga analisis untuk soal selidik, di mana saya soal selidikan menanyakan tahap kesukaran soalan bagi murid itu. Okay, so macam mana dia nilai sama ada soalan itu sukar atau tidak. So kalau murid tu rasa soalan tu sukar, means dia belum capai lah dia tahap yang pemahaman tu. Tapi bila dia rasa soalan tu kurang sukar, means dia dah lebih yakin lah kan. So bila kita buat perbandingan, so kita boleh nampak tahap kesukaran tu ada penurunan, means dia ada penambahan confident lah untuk yang beberapa orang murid ni, yang lain tu maintain. Okay, dan kalau kita tengok perbandingan tahap keyakinan murid menjawab soalan topik indeks juga. Okay, ini secara jadual. Okay, dan kalau kita tengok daripada segi graf, kita dapat nampak peningkatan di sini adalah agak ketara jugalah. Yang lain tu maintain. Okay, so kesimpulannya ialah pendekatan pembelajaran berasaskan inquiry ini berjaya untuk meningkatkan keyakinan murid dan untuk mencapai TP 6 dalam PBD, untuk meningkatkan minat murid dalam mempelajari admaths. Okay, dan membantu murid untuk memahami konsep indeks. Nah, akhir sekali dapat mengurangkan kebimbangan matematik murid. Maklum balas murid yang saya ambil juga ialah saya ada juga tanya, adakah teknik pembelajaran yang digunakan dapat membantu meningkatkan minat anda dalam topik ini? So terkini ini kita nampak majoritinya berada di 3 word. Ini secara neutral lah, tapi yang keduanya ialah berada di keadaan yang dia setuju. Okay, dan satu lagi ialah apakah teknik pembelajaran yang digunakan oleh guru untuk membantu anda memahami topik ini. So dia kata majoritinya berada di 4, di mana dia setuju lah. Okay, tak ada yang sangat setuju, tapi setuju je. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih.